Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asyufil ambi al wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Anda bersama dengan saya Ustaz Muhammad Yusuf bin Mahmud Dari bahagian Musa Halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor Dalam rancangan Bicara Halal di Radio Anur An Majlis Agama Islam Negeri Johor Cahaya Inspirasimu Para pendengar dan penonton Allah sekalian Pada hari ini kita akan membincangkan tajuk skim produk makanan dan minuman bersama wakil industri. Anda nak dengar atau tonton siaran yang sebelum ni boleh pergi ke Facebook, TikTok, Instagram dan juga YouTube Radio Anur. An di sana ada banyak rakaman yang telah kita sediakan. Jadi pada hari ini saya nak perkenalkan dua orang personality yang telah kita undang bagi rancangan Bicara Halal di Radio Anur. An yang pertama adalah Puan Azriana Akasha binti Muhammad Faizal. Assalamualaikum Puan. Assalamualaikum. Beliau merupakan Executive Director di Flavaris Malaysia, Sendirian Bhd. Dan juga Ustazah Nur Azlinda binti Norden. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam. Beliau bertugas di unit persijilan bahagian pusat halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor. Para pendengar dan penonton setia sekalian. Siaran ini boleh didengarkan secara online di botol rasmi iaitu radioanurmaish.my atau muat turun aplikasi Radio Garden, One Stop Radio dan Online Radio Box di Google Play Store dan App Store. Terkini, anda boleh muat turun aplikasi Radio Anur An di Google Play Store sahaja. Bersua kembali dalam rancangan Bicara Halal di Radio Andor. Tumpuan kita kepada Puan Azriana. Bolehkah Puan terangkan latar belakang uh, Flavorys Malaysia Berhad ni sebagai pemegang sijil halal Malaysia ni bagi pro skim produk makanan dan minuman sila buat. Okay, baik, assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Uh, terima kasih kepada uh, bahagian pengurusan halal Johor kerana menjemput uh, Flavorys M Serembah Berhad ke uh, Radio Anur pada hari ini. Okey, uh, saya akan ceritakan sedikitlah tentang latar belakang uh, Flavoris ni. Jadi sebenarnya uh, Flavoris Malaysia Sedang Berhad ni uh, merupakan uh, perniagaan yang dilegasikan oleh uh, tuan Muhammad Faizal bin Zainal yang juga merupakan pengasas bagi syarikat ni. Dan beliau sebenarnya adalah seorang yang dahulunya membekalkan bahan-bahan herba dan keperluan makmal kepada industri-industri dan juga kepada pihak-pihak universiti. Okey, jadi tercetusnya sebuah idea untuk menghasilkan formula beliau yang pertama iaitu kopi percampuran tongkat ali hmm. sekitar awal tahun 2000 macam tu. Hmm. Okey, jadi ianya telah melonjakkan permintaan pelanggan sehingga ke hari ini. Hmm. Jadi pada asalnya Cik Faizal hanya melakukan operasi di sebuah kedai hmm. macam rumah kedai macam tu. Hmm. So lama kelamaan Uh, banyak pihak-pihak ternama contoh daripada Selangor lah, KL lah, Singapura, Terengganu datang ke permis beliau mm -hmm. dan meminta untuk menghasilkan kopi jenama mereka sendiri. Mm. Tapi biasalah pada dulu kan, uh, penghasilan agak terhad sebab limitnya ruang. Uh, kita Betul. kan start kat rumah kedai kan. So, limitnya ruang dan juga waktu tu pendokumentasian yang biasa-biasa uh, je. Okay, yang kurang lengkaplah, senang cerita. Jadi, agak terbatas lah lebih-lebih lagi uh, jika pelanggan tersebut nak memenuhi keperluan uh, standar halal dan juga keperluan permintaan untuk ke luar negara. Jadi, lama-kelamaan, Alhamdulillah, Allah beri keizinan untuk kami beroperasi di sebuah kilang yang agak luas. So, dekat situ kami set up semula, susun atur, premise wujudkan juga AJK pendokumentasian dan juga sebagai uh, apa ni uh, AJK halal uh, hmm. dan sebagainya dapatlah Flavaris meluaskan lagi servis kami sebagai pengilang makanan dan minuman dan kami mula menawarkan khidmat OEM. Aa, bagi pengusaha-pengusaha perniagaan sedang cerita orang kata sekarang founder-founder lah Founder-founder hmm. perniagaan Jadi Flavaris merupakan pencerdamaan semulalah Syarikat yang telah dimiliki oleh aa, Tuan pengurusi kami hmm. aa, Bagi kami meneruskan legasi perniagaan miliknya hmm. Dan sehingga ke hari ini Kami telah pun beroperasi di Kempas Lama Sejak tahun 2018 Jadi aa, kami start, aa, dapat apa, apa ni kami start dapat CJ Halal tu since 2018 tu lah okay. uh, so kami menghasilkan segala produk minuman berasaskan serbuk contohnya macam kopi percampuran teh hmm. tarik chocolate uh, coklat drink susu kambing kolagen serbuk minuman botani dan apa-apa sajalah uh, minuman di dalam bentuk powder <coughs> hmm. sejarah yang menarik lah eh, berkenaan dengan Flavaris M Serian ya. Berhan eh. sebab Uh, memang dapat daripada tahun 2018 Tapi sebelum tu lagi Lebih kurang dah 20 tahun Bermula Lebih lah 20 tahun lebih. eh? Sebab dia bermula pada ruang yang kecil Lepas tu daripada situ Usaha yang berterusan Dengan apa lagi uh, Apa lagi usaha yang Dengan apa Mencari pelanggan Sampailah sekarang Ada tempat di Kempas tadi kan Betul. Baik Jadi kita nak beralih kepada Ustazah Nur Azlindah Bagaimana caranya Ustazah? Unit persijilan ni bantu untuk mudahkan urusan uh, permohonan sijil pengesahan dalam Malaysia dekat Johor ni lah. Sila Ustazah. Alhamdulillah, terima kasih diucapkan kepada Ustaz Yusof. Okay, so untuk soalan tadi, uh -huh. saya fokus pada unit persijilan. Yeah. So, bila mana unit persijilan, dia bermula dengan dokumen. Okay, so dokumen akan masuk dekat mana? Kaunter kita. Alright. So, kaunter kita, bila terima dokumen tu, kita akan tapis lah hmm. benda ni. Kalau kita nampak uh, customer bawa masuk dokumen tebal aja, hmm. dah tahulah tu. Memang dia yang high critical punya kategori. Hmm. Okay. <laughs> okay. Memang kita tak boleh nak sangkal benda tu kan. Okay. Ha. Sebab dia dah tebal lah. Hmm. Dah tebal. Okay, so kita nak tengok satu persatulah Kategori bagi dokumen, okay, kita ada empat. Okay. First high critical, okay. Mm -hmm. Yang kedua adalah critical, yang ketiga adalah semi critical, mm -hmm. dan yang keempat adalah green lane, right. okay. So empat empat kategori ni dia adalah ciri ciri dia tersendiri, mm -hmm. okay. Okey, untuk yang critical, high critical yang merah ni, mm. uh, kita akan fokus pada skim produk makanan yang lebih daripada 15 produk. Okay. Ha, uh, 15 produk ke atas saja dia akan masuk kategori high critical. Okey. So kemudian yang critical pula adalah produk yang kurang daripada 15 produk. Mm. Uh, so kita nampaklah kat situ kan. Mm. Ha uh, So Flavaris saya tak sure lah dia punya produk berapa. Ada banyak? Banyak. Banyak kan. Tapi kalau dalam satu permohonan tu ada berapa? Biasa uh, kita berkala lah sebab kita depends on submission kan. Mm -hmm. uh, tapi macam currently kita ada dalam 20. Oh. Ha. Nah. Uh, so kalau 20 memang dia akan kategori high critical lah. Okay, okay. Ah, yeah, dia merah terus <laughs> ni. Okey. So kita akan pergi ke semi critical pula. Semi critical ni adalah lebih kepada syarikat whitelist. Okey, okay. yang telah diiktiraf whitelist dan juga uh, skim permohonan untuk tambah menu bagi premis makanan hmm. uh, Okay so kat situ lah Lagi satu yang last Yang Green Lane uh, Ni yang kami suka lah Sekali okay. <laughs> Sebab masa dia adalah singkat Dan produk yang berkaitan adalah Yang kurang kritikal hmm. Yang tak kritikal So produk daripada apa Skim rumah sembelihan OEM PR hmm. yang berkaitan drinking water Cooking oil repack hmm. Dan Robert Ness hmm, uh, So kat situ lah okay. Green Lane ni Okey. So itulah kita punya kategori. Ha, tempo semakan yang paling lama pun dekat yang high critical. Oh, okey. Okay. critical. Dia punya critical pun bukannya sampai sebulan tidak. Ha, tempo paling lama pun 14 hari. Empat Ha, 14 hari je sahaja. Dan kita akan keluarkan Perkara tak lengkap pun dua kali sahaja. Bila dah masuk dekat kaunter, dah terima dekat pegawai penyimak, dua kali sahaja first surat tak lengkap, second terus surat bayaran. Hmm. Ha, ada sekali je tak lengkap tu. Okay. Kalau boleh kita nak tapis kan, ah, ha, kat situ lah. So, syarikat, pihak syarikat dia akan dapat dua surat sahaja. Teruslah untuk permohonan yang seterusnya. So, itu daripada unit pensijilan. Okay. Okay, baik. Saya rasa macam satu benda baru lah eh. Sebab, sebab yang kita tahu, Pembahagian permohonan ni Ada sembilan skim lah eh. Rupanya bila dah sampai ke kaunter tu Dah ada empat kategori Ada merah Orang Kuning Hijau eh. Jadi memang Rasanya sesuai lah Sebab Kita nak tumpukan apa Perhatian kita Macam mana nak selesaikan yang Ya tadi kata critical Lepas tu lebih mudah tu Yang yang paling hujung lah Lepas tu yang Yang senang lah kan Jadi Kita dah faham lah Universiti Zila ni Mereka ada cara mereka Macam mana nak mudahkan setiap permohonan yang pelbagai ni. Baik kita nak teruskan dengan puan Azriana. Boleh ke puan terangkan apa tu proses ataupun prosedur yang dah dilalui sepanjang untuk dapatkan perzilah halal bagi produk minuman ni. Sila puan. Okey baik. Okey, uh, di sini Flavory sangat committed untuk pastikan semua produk yang kami hasilkan ni mematuhi standard piawaian halal. Jadi, proses untuk dapatkan sijil uh, halal melibatkan few stages lah yang perlu kami patuhi dengan teliti. Yang paling utama adalah bahan mentah. Jadi, pemilihan bahan mentah ni kita uh, kategorikan sebagai dua kriteria lah sebelum kami consider untuk membuat keputusan untuk membeli bahan tersebut. Mm -hmm. So, first sekali, uh, of course lah mesti kena halal. Yeah. Okay, uh, halal daripada jakim jika ianya daripada local supplier mm -hmm. dan uh, badan yang berautoriti jika bahan tersebut daripada uh, luar negara. Mm -hmm. So, yang kedua adalah pendokumentasian bahan tu mesti kena lengkap. Mm -hmm. Okay, contohnya macam COA, Certificate of Analysis, MSDS, Material Safety Data Sheet, semua ni perlu dipertimbangkan dan dikaji sebelum kami purchase raw material hmm. tu. Okey, bila bercakap tentang persijilan halal, hmm. uh, ramai yang beranggapan bahawa aspek yang paling utama hanyalah bahan mentah. Hmm. Tapi sebenarnya banyak lagi aspek yang perlu kita kaji sebelum hmm. uh, apa ni, uh, kita nak dapat sijil halal tu kan? So hmm. banyak lagi yang kita kena teliti sebenarnya kan? Hmm. So Salah satunya adalah kawalan proses pengeluaran. So susun atur premis kami iaitu tempat store bahan mentah, store produk siap, kawasan pemprosesan, kawasan pembungkusan, semua ni kena ikut flow yang betul supaya tak ada cross section ataupun uh, pencemaran silang yang berlaku. Okay So uh, bukan tu saja. Peralatan yang kita gunakan pun sepanjang pemprosesan tu mestilah kena bersih dan uh, bebas daripada bahan yang tidak halal. Contohnya kan kalau dekat mesin kan berus-berus uh, yang kita gunakan kan mestilah kena dia ada apa ni? Uh, grade food grade. Dan seterusnya kena, kita kena gunakan bekas penyimpanan yang bersesuaian, industrial friendly. So, uh, itu adalah salah satu aspek lah. Dan yang paling penting juga adalah sebenarnya dengan mengadakan latihan pekerja. Okey, pekerja pun mestilah kena bersih dan kemas. Uh, mesti dilengkapi dengan uh, personal protective equipment (PPE) kena pakai face mask, kena pakai hand net, kena pakai glove dan sebagainya, kena pastikan apa ni tiada rambut yang terkeluar dan sebagainya sebab kita tak nak pencemaran tu berlaku pada makanan yang kita nak kendalikan tu kan. Okey, jadi itu itu semua kena dititik berat kan. Okey, bahan mentah kita dah jaga. Kawasan pre pun kita dah jaga, kawasan premis pun kita dah jaga. Now, macam puan cakaplah tadi, dokumen. Hmm. Ah, dokumen pun mesti kena lengkap. So antara dokumen yang diperlukan antaranya adalah uh, senarai pembekal yang ada sejahalan, maklumat-maklumat pekerja yang mengendalikan makanan tersebut uh, sistem kual kawalan kualiti dan pembersihan premis uh, dan kalau kita ada submit apa ni uh, produk tu kita kena sertakan reka bentuk ataupun artwork hmm. Produk telah pelabelan produk lah. mesti tak ada unsur-unsur yang uh, overclaim. Contohnya hmm. tak hmm. ada uh, mesti dia kena ada kandungan yang jelas hmm. kan. So dekat sini bila dokumen dah lengkap bolehlah kita start proses submission. Hmm. Proses submission tu uh, kita kena via sistem dan juga hands on di counter campaign. Uh, so oh. <laughs> uh, di kita kena hantar di bahagian pengurusan halal lah. Hmm. So alhamdulillah sangat senang untuk reach pegawai. Uh, untuk bertanya soalan, ingin mendapatkan pandangan, so mereka sangat memberikan kerjasama yang baik dan arahan yang jelas jika terdapat sebarang pembetulan ataupun penambahbaikan. So once dokumen kami dah lengkap dihantar kepada pihak pegawai pengurusan halal untuk semakan, so mereka pun akan datang ke lah untuk menjalankan uh, audit halal di premis. Setiap proses di Flavaris tu mesti dia akan tengoklah adakah ianya memenuhi syarat ataupun piawaian halal yang sudah ditetapkan. So dan in case jika terdapat sebarang apa ni pembetulan yang perlu dibuat, uh, maka kami perlulah membuat pembetulan tersebut sebelum si Jahalah diluluskan. So setelah lulus semua, kami pun akan melakukan audit dalaman lah untuk kami sendirilah di dalam premis sendiri untuk memastikan um, kami punya status tu sentiasa terjaga. Baik. Hmm. Okey baik, saya nampak memang jelas lah sebenarnya. pihak syarikat faham dah Daripada proses Daripada awal Sampai nak dapatkan Apa tu Perjilang halal tu tadi Wah Zilinda pun tadi setujulah kan Tak adalah benda yang Bercanggah lah eh ha, Jadi semua tu Berjalan dengan Apa tu lancar dengan baik lah eh Jadi mungkin soalan seterusnya Mungkin ada kaitan lah Macam yang Puan dah jawab tadi Macam mana syarikat pastikan uh, Keseluruhan Rantaian Bekalan tu Atau orang panggil Supply chain tu Dia uh, mematuhi piawaian halal lah Daripada bahan mentah Sampai dah jadi produk Haa uh. Apa yang uh, syarikat telah usahakan? Okey, seperti yang saya sebut tadi lah, bahan mentah tu kami hanya dapatkan bahan mentah daripada pembekal yang mempunyai sijil halal yang sah dan dokumentasi yang lengkap. Mm -hmm. uh, kalau tidak, kami tak dapat nak bertoleransi lah mm -hmm. dengan uh, pembekal tersebut. Mm -hmm. Jadi, dekat situ disebabkan kami pun merupakan, uh, Flavoris juga merupakan pemegang sijil bagi HACCP dan ISO jadi kami sangat menekankan aspek tersebutlah dalam menjaga kualiti dan keselamatan makanan yang kami hasilkan hmm. jadi sewaktu pemprosesan pula Flavaris ni akan memastikan sentiasa peralatan yang kami gunakan sentiasa dalam keadaan yang bebas daripada pencemaran silang Uh, susun atau premis pun sentiasa mengikut garis panduan halal. Maksudnya sentiasa ikut flow lah. Maksudnya daripada mixing, filling, lepas tu bungkus dan sebagainya kan. Sentiasa ikut flow lah. Dan uh, kami pun sentiasa melatih pekerja untuk sentiasa mengikut kebersihan dan pematuhan halal Jadi dari segi penyimpanan dan penghantaran barang pula, aa, setiap finish good yang kami hasilkan, kami akan simpan di ruang yang dihasilkan lah untuk memastikan kualiti dan keterjaminan kebersihan, produk kami terpelihara, maksudnya aa, tidak diganggu oleh aa, makhluk rosak dan sebagainya kan, kadang-kadang ada binatang-binatang ke ada tikus kelipas dan sebagainya kan, jadi kami sentiasa jagalah, dan untuk transporter pula, kami pun memilih Supaya uh, transport yang hantar tu Bebas daripada tidak bercampur lah Dengan contoh hantar bahan-bahan yang tidak halal ke apa Dan sebagainya kan Jadi kami pun menjaga juga Transporter pun kami pilih juga Jadi dekat sini sebenarnya sebagai pemilik perniagaan Kita memang kena mainkan peranan yang penting Sebab kitalah yang bertanggungjawab Nak bawa hala tujuh syarikat tu uh, ke mana Dan decision semua atas tanggungjawab kita Jadi pemilik perniagaan sebenarnya bukan uh, sahaja memiliki perniagaan tersebut hmm. tapi mereka mesti memastikan segala proses daripada awal sehingga akhir memenuhi piawaian hmm. dan bukan sekadar asal boleh ha hmm. uh, hmm. tapi betul-betul kena mengikuti garis panduan yang telah ditetapkan hmm. okey bukan bukan setakat tu okay. pemilik perniagaan pun mesti kena utamakan Uh, staff training. Okay. Uh, Masuknya uh, latihan staff tu penting sebab kalau kaki tangan faham uh, flu halal yang betul, mm. yang betul sorry. Mm. Mereka akan lebih aware, baik. mereka akan baik. lebih peka mm. dan kita pun boleh pantau setiap langkah dengan baik. Mm. Okay, jadi bila semua orang dalam syarikat faham peranan masing-masing, barulah kita boleh pastikan produk yang kita hasilkan tu benar-benar terjaga dan patuh halal sepenuhnya. Ah, mm. uh, okay. Jadi kita nampak banyak sebenarnya perkara yang uh, diberi perhatian lah Sebab untuk jaga rantaian halal ni eh, Daripada awal sampai ke akhir eh, Tak ada satu aspek atau perkara yang diabaikan lah Poin yang saya suka ambil tadi tu bertanggungjawab dengan perniagaan ha, Bila bertanggungjawab tu semua benda lah di, dijagalah ha, Dia ambil tahu ha, Kalau perlu belikan apa tadi latihan Itu yang sepatutnya ha, itulah diberikan Baik soalan yang kelima Apakah strategi pemasaran uh, bagi yang telah pihak syarikat uh, lakukan untuk menarik pelanggan lah sama ada daripada Muslim ataupun daripada bukan Muslim terhadap produk halal uh, syarikat ni? Flavorist Malaysia Senyum Berhad, kami bukan sekadar menghasilkan produk untuk bimbing Putra, tapi kami juga uh, dapat menarik minat pelanggan yang berbangsa India dan China. Oh. Menariknya, kat sini ramai di antara mereka memilih kami bukan hanya kerana ada status halal, oh. tapi sebab mereka yakin dengan makanan dan minuman yang bersih, Selamat dan berkualiti tinggi Serta beretika hmm. aa, Sebenarnya adalah intipati sebenar konsep halal Itu hmm. yang mereka mahukan okay. aa, So halal bukan sekadar logo Tetapi ianya merangkumi kualiti Kebersihan dan juga keterjaminan makanan Dari sumber bahan mentah Hingga ke proses pengeluaran hmm. Jadi aa, mereka yang non-muslim ni pun Rasa percaya hmm. Dengan aa, apa ni Premis-premis yang mempunyai aa, Sijil pengesahan halal malaysia hmm. ni. Jadi dengan pensijilan halal dan standard antarabangsa yang uh, Flavaris miliki, hmm. kami bukan saja dapat memastikan pematuhan terhadap syariah tetapi juga terhadap keselamatan makanan global. Hmm. Okey, ini menjadikan produk-produk yang Flavaris hasilkan lebih diyakini oleh pelbagai lapisan pengguna termasuk hmm. yang bukan muslim sebab mereka juga berhak mendapat makanan yang lebih bersih dan selamat. Okey, sebagai pemilik syarikat kat sini saya percaya bahawa sebenarnya pelanggan memilih Flavaris uh, kerana kemudahan dan fasiliti kami yang bertaraf industri serta pensijilan kami yang lengkap. Hmm, Okey, yang menjadikan urusan perniagaan mereka juga lancar. Hmm, uh, sebab kalau kita uh, apa ni lengkap dengan dokumentasi kami, mereka contoh yang nak ekspor produk ke China, ke India, ke apa ni Timur, tengah pun senang hmm. sebab dokumentasi yang Flavoris hasilkan ni lengkap. Ah hmm. uh, so tak ada masalah untuk mereka nak Ekspor barang ke luar negara senang. Hmm. Okey, jadi dekat sini dengan secara tidak sengaja apabila pelanggan berpuas hati dengan servis yang kami tawarkan, mereka juga akan mereka sendiri yang recommend Flavoris kepada rakan-rakan peniagaan mereka. Ah hmm. uh, so uh, dengan dengan konsep yang kami dengan konsep yang kami terapkan ni, uh, ianya menjadi salah satu keunikanlah hmm. untuk Flavoris sendiri senang cerita menjadi buah mulut oh, yeah. ha menjadi buah mulut kepada rakan-rakan perniagaan mereka yang lain okay. supaya mendapatkan servis kami okay. macam tu Jadi satu buktilah eh. bila kita faham sungguh-sungguh halal perkara yang di apa latih yang diceramahkan semasa latihan ke bila halal tu betul-betul di kita jaga maka kualiti ada Kebersihan, terjaga, keterjaminan, cukup dokumen, macam-macam lagi lah kalau nak sebut. Syariah. Tapi semua yang baik-baik lah. Ha, syariah, semua ada. Cerita yang baik-baik je semuanya. Baik, kita akan berehat seketika. InsyaAllah perbincangan bertajuk skim produk makanan dan minuman bersama Wakil Indah ini akan kita sambung pada minggu hadapan. Sekian saja daripada kami di Radio Anur. An Chai ispirasimu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.